Eh, buka. Apa ni? Video. Tengok saya. Ya. Belum mandi ke? Yes, dah mandi. Tak boleh tak. Tengah. Boleh at lain-lain. Ito, binuksan ang gate. Ipunas ng lorry. Oh, clear ah. Yeah. 5 megapixel. Bapa lu beli? Ini berapa? 2400. 2400. Ya. Mau beli macam dah. Itu na po ang lorry driver. Ang pangalan Alay. Pakol semua. Turun, turun. What? Alay, alay, alay. Mr. Pogi. Kasih awak. Aku rindu sayang kamu selama. Besok apa? Besok Serimban. Besok aku gajian no simpan ni wah. Ah. Besok besok ah, aku mempunyai pos kita nak tanya apa hal alai simpan ni. Kita dua kaki takut game. Takut. Tutup. Okay. Sana awak air. Si Alay, si Alay, nagwapu. Yeeha! Lay, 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 video lay. Ay! Apa masak? Ayam! Udang, udang. Masak udang-udang. Ito na po ang kasama namin dito sa kung ano. Tonyam. No power. Hello, sir. Ano mo? Kasi. How are you? Come here, come here. The cooking master. Auntie! Huh. Minam. Hey, Zoya. Money? Huh? Number. Wow. Tara po ay sasakay na dito sa lorry.
Bayu. Rong, balik, balik. Tayo po. Abi, abi. Ang kabali. Awa ka. Ta-da!